Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Biasa kalau kita nak beli wireless controller yang berkualiti, yang dia lengkap lah dengan semua feature, siap ada Hall effect lagi, harga dia mesti mencecah RM200, kadang-kadang lebih. Jadi hari ni saya nak perkenalkan satu produk yang baru dihantar kepada saya daripada Thunder Robot, model G45 Pro. Controller ni dia boleh connect dengan PC, dengan Android, dengan Nintendo Switch dan iOS pun dia boleh juga. Dan feature yang ada dekat dia memang lengkap lah, dengan micro back button, turbo button, siap dia ada NFC lagi untuk Nintendo Switch, dan dia ada Hall effect lagi, semua ada dekat dia. Harga dia sekitar 160 je, tapi kadang-kadang dalam official store Thunder Robot dia boleh turunkan harga tu, dia buat promo sampai 139. Saya ada letak link official store dia dekat bawah, anda boleh pergi tengok. Kalau anda nak beli pun anda boleh terus beli je. Tapi sebelum tu kita tengok dulu controller ni dengan lebih detail. Tanpa berlengah lagi, jom kita start. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Okey, pertama sekali bila buka kotak akan ada satu user manual, satu kabel pengecasan jenis Type A ke Type C, satu receiver dan satu controller G45 Pro. Design dia nampak memang jauh lah beza dengan mana-mana controller. Dia menggunakan design dia yang tersendiri, tak terlalu ekstrim untuk mengetengahkan gaming konsep. Color dia bukan solid white, dia nampak macam grey sikit. Bahagian grip dia jenis kurus dan panjang. Kalau controller biasa kita hanya dapat grip 2 jari je. Tapi G45 Pro ni kita dapat grip 3 jari dan rasa lebih selesa grip macam ni. Layout button dia untuk ABYX dia tak sama kedudukan macam controller PC. Dia ikut kedudukan button Nintendo Switch. Dekat tengah tu yang macam kepala alien tu, dia punya power button ataupun home button. Simbol tambah tolak dekat kiri kanan dia tu adalah start button dan select button. Bawah tu ada button huruf T, seperti mana ramai yang dah tahu itu adalah turbo button. Dan simbol bulat yang ada dekat sebelah kiri tu adalah print screen dan dia hanya berfungsi untuk Nintendo Switch. Di pad dia jenis bulat dan terbojol keluar macam ni. Di bahagian tengah dia tu adalah light button. Dalam masa sama dia berfungsi sebagai indikator connection dan juga indikator bateri. Dan sentuh pasal bateri, G45 Pro ni mempunyai bateri berkapasiti 600 mAh dan dia mampu bertahan sehingga 10 jam bergantung pada game dan kekuatan vibration kita letak lah. Dan bateri percentage dia kita takkan dapat tengok dekat mana-mana, kecuali bateri dia dah tinggal 5%, LED dia akan berkelip. Analog stick dia adalah jenis Hall effect, jadi memang tak adalah masalah drift stick dan depth zone. Shoulder button dia jenis clicky dan trigger button dia pula adalah jenis Hall effect. Kesemua button yang ada dekat controller ni adalah jenis tactile micro switch, kecuali ABYX dia menggunakan Kyle micro switch. Jadi kenapa dia letak Kyle micro switch dekat ABYX dia? Sebab itulah button yang paling kerap kita akan guna. Jadi dia bagi mechanical switch yang terbaik untuk ABYX. Di bahagian belakang dia ada programmable button dan di tengah dia ada toggle switch platform SDI. Okey, kita start dengan S tu. S tu untuk connection dengan cara menggunakan dongle ke mana-mana device. Dan S ni juga digunakan untuk connect ke Nintendo Switch. Sebelah daripada dia, X tu untuk kita connect ke Windows PC secara wireless. Sebelah lagi D untuk kita connect ke Android secara wireless. Dan last sekali I untuk kita connect ke iOS secara wireless. Jadi benda yang difikirkan oleh kita semua, macam mana nak mapping kedudukan button kalau kita connect ke PC sebab kedudukan ABYX dia ikut Nintendo Switch. Jawapan dia tak perlu mapping button sebab G45 Pro ni ada smart feature, dia akan auto mapping mengikut device yang kita connect. Jadi takkan ada isu button terbalik bila kita connect ke PC. Okey, sekarang kita test dia punya input delay. Pertama sekali kita test dengan cara menggunakan Bluetooth connection. Kemudian kita test dengan menggunakan dongle pula. Jadi result yang kita dapat daripada kedua-dua kaedah ni memang sangat cemerlang lah, setanding dengan controller yang berharga 200 ke atas. Untuk Hall effect joystick ni secara umumnya dia punya average error dia akan ada sekitar 0.3 sampai 0.6. Itulah kelebihan yang ada pada controller yang menggunakan Hall effect. Untuk depth zone pula saya test memang tak ada sebarang lopong. Semua area analog stick dia dapat capai. Selain daripada analog stick, trigger button LZ dan RZ pun adalah jenis Hall effect. Kita boleh capai semua level dengan sangat tepat. Sebab Hall effect trigger ni dia ada 250 level press. Yang mana benda ni memang sangat berguna lah untuk game racing. Sensor yang terbina kat dalam G45 Pro ni selain daripada NFC,
dia ada 6 axis gyroscope. Axis gyroscope ni kalau saya nak cerita, dia memang boleh membawa ke satu video lah. Tapi secara ringkasnya lah untuk bagi anda faham, contohnya seperti smartphone, paling tinggi dia pakai pun 3 axis gyroscope. Dan kemampuan 3 axis gyroscope ni adalah untuk kita menoleh saja. Tapi untuk 6 axis gyroscope ni, dia dah mula boleh baca bukan setakat menoleh, dia boleh detect pergerakan kita ke depan, ke belakang, ke mana direction kita pergi, dia boleh detect. Dan kebiasaannya 6 axis gyro motion ni akan ada dalam peranti VR. Dan mesti anda akan rasa pelik kenapa dia letak sampai 6 axis gyroscope kat dalam controller. Kita bukan nak guna controller ni sambil berjalan pun atau berlari ke apa, kita duduk sampai je. Cuma paling-paling pun kalau kita nak guna dia punya gyroscope, kita akan guna untuk toleh je. Kita takkan guna untuk bergerak seperti mana dekat VR. Tapi sebenarnya tanda robot letak 6 axis gyroscope dalam ni bukan suruh kita pegang controller ni berlari-lari ke apa. Tapi benefit yang kita dapat daripada 6 axis gyroscope ni, dia akan mengurangkan delay dalam pergerakan kita dan pergerakan kita lebih accurate lah bila kita bergerakkan benda ni. Okey, balik pada feature yang terdapat pada controller ni. Yang pertama sekali, turbo button. Kita hold T button, lepas itu kita boleh pilih mana-mana button yang kita nak. Macam saya akan tekan Y button. Okey, sekarang dia dah aktif. Apa yang akan jadi? Kita tekan lama-lama tak lepas, dia akan melepaskan tembak secara tak berhenti lah. Dekat indikator pun kita akan nampak lah dia berkelip. Bila kita repeat proses yang sama untuk kali yang kedua, kita hanya tekan sekali je dan dia akan terus tembak. Jadi cara kita nak clearkan benda ni, kita repeat proses yang sama untuk kali yang ketiga. Kita hold T button, kita tekan sekali. Dia dah clear, dia dah tak ada dah. Feature yang seterusnya adalah programmable button. Jadi cara dia, saya hold T button dan saya tekan hold salah satu. Saya ambil button di sebelah M2 ni. Saya hold sampai dia akan indikator tu akan berkelip. Dia dah berkelip. Bila dia berkelip, kita akan pilih lah button mana kita nak. Saya pilih button ni. Dan jadi sekarang ni belakang ni dia dah jadi Y button. Kalau saya tekan, dia jadi sama dengan button ni. Okey, sekarang RGB dia ada 3 mode dan 3 mode tu terletak pada button A, button B dan button Y. Button A ni adalah untuk kita nak jadikan dia static, button B adalah breathing mode dan button Y adalah rainbow. Cara kita nak setkan dia, kita hold yang LED ni. LED ni sebenarnya dia adalah button. Jadi kita hold dia, kita tekan A. Sekarang dia adalah dalam mode static, dia takkan bertukar color. Dia takkan ada apa-apa efek, dia statik macam tu lah. Dan kita boleh tukar color dia. Kita tekan benda kat tengah ni, dia ada beberapa color. Begitu juga dengan kalau kita nak tukar ke breathing mode. Kita hold dia punya button lampu ni dan kita tekan B. Okey, sekarang dia jadi breathing mode. Sama juga kita boleh tukar color dia, kita tekan button tengah ni. Okey, dan last sekali adalah rainbow effect. Kita tekan button lampu kat tengah ni, kita hold dia dan kita tekan Y. Sekarang dia jadi rainbow. Dan rainbow ni pun ada beberapa color lah kita boleh tukar. Tapi nampak macam tak ada beza pun sebab dia rainbow, dia bukan stay pada satu color, dia akan tukar-tukar juga. Okey, feature seterusnya kita boleh adjust dia punya vibration ni pada 4 level. Dengan cara kita hold T button dan kita tekan di pad atas untuk kita naikkan vibration. Dan untuk kita turunkan vibration, kita tekan T button dan kita tekan di pad bawah sehingga 4 kali. Kali keempat dia akan matikan vibration. Okey, jadi dari segi pengalaman saya yang dah pegang bermacam-macam controller, saya boleh katakan G45 Pro ni adalah yang terbaik untuk tanda harga dia. Sebab yang pertama sekali, G45 Pro ni dia menggunakan mechanical switch dan feel bila tekan tu memang best gila. Bagi anda yang belum pernah try lagi, inilah masa untuk anda try. Sebab sekarang controller yang menggunakan mechanical switch macam ni, kita dah boleh dapat dengan tanda harga 160.
Kalau dulu untuk yang controller macam ni menggunakan mechanical switch, kita akan dapat paling murah pun dalam 200 ke atas, hampir-hampir 300. Yang kedua, dia meletakkan Hall effect bukan pada joystick dia saja, tapi dengan trigger button dia pun dia letak Hall effect. Yang ketiga, dia mempunyai built-in sensor yang memang sangat bagus lah, termasuk NFC. Yang keempat, D-pad dia masa mula-mula saya tengok nampak macam pelik sikit tau, sebab dia macam terkeluar. Betul, saya duk ingat kalau main game fighting mungkin tak best lah. Jadi saya try lah, tapi wah, memang best gila main game fighting. Saya boleh main dengan sangat lancar lah. Sebab D-pad dia, bila kita tekan bawah, dia akan ada bunyi klik, dan kita tolak tepi sikit, dia akan ada bunyi klik lain sekali, yang mana dia register button di sebelah tepi dia. Dan last sekali, dari segi keselesaan bila kita grip controller ni, serius saya cakap, this is one of the best lah yang saya pernah grip dalam banyak-banyak controller. Saya dapat cengkaman yang lebih lah sebab hand grip dia panjang, lepas tu programmable button dia ikut bentuk jari kita. Jadi bila kita grip controller ni, rasa terletak je semua jari. Jadi setakat itu sajalah perkongsian saya tentang Thunder Robot G45 Pro. Sekiranya anda berminat untuk beli controller ni, saya ada letakkan link pembelian dekat dalam ruangan description di bawah. Anda klik je link tu, dia akan terus bawa anda ke official store dia dekat Lazada. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye.